Hello adik-adik, apa khabar? Okey, adik-adik, abang-abang, kakak-kakak kembali lagi bersama Cikgu Hazim di dalam SPM 2020 tajuk 2 asas nombor. Okey. Jadi untuk video yang sebelum ini cikgu ajar tentang pengenalan kan. Okey, ada nombor asas 2, asas 5, asas 8, asas 10. Asas 10 ni senang sajalah. Okey, asas 10 nombor-nombor kita tulis ke, semuanya asas 10. Sekarang yang kita akan banyak jumpa, akan banyak buat adalah asas 2, 5 dan 8. Jadi sekarang ni macam mana kita nak tahu pengiraan nilai mengikut asas nombor? Ataupun dalam bahasa yang lain adalah asas daripada asas yang lain pergi ke arah asas 10. Macam mana kita nak tahu nilai? Okey, daripada asas 2, 5 atau 8 nak pergi kepada asas 10. Kita nak tahu nilai dia. Alright, macam mana kita nak tahu nilai? Kita boleh tahu 1011 ni asas 2 ialah kita tulis asas 2. Tapi berapakah nilai dia? Alright. Jadi setiap kali pengiraan nilai, ini cara manual ya, cara manual ya adik-adik. Cara manual, setiap kali pengiraan nilai ni, cikgu akan buat kotak. Okey, cikgu akan buat kotak ataupun cikgu buat rumah dia. Jadi untuk contoh kali ni, contoh pertama ni, cikgu buat contoh asas 2 dahulu. Okey, asas 2 dahulu. So contohnya adalah ni ada 4 kotak kan, cikgu bagi nombor 1011. Okey, asas 2. Alright. Berapakah nilai 1011 asas 2 ni? Alright. Pertama sekali kita buat kotak macam ni, ada baris atas, ada baris bawah kat sini. Kita buat rumah ni dulu. Okey, rumah dulu. Kita tulis daripada kanan, rumah pertama asas 2 kan? Asas 2. Dalam asas 2 kita mula dengan 2 kuasa 0. Mula dari kanan 0 lah. Okey, 2 kuasa 0. Yang seterusnya pergi gerak ke kotak ke kiri, 2 kuasa 1. And then 2 kuasa 2, and then 2 kuasa 2 kuasa 3. Okey, 2 kuasa 3. Kemudian kita isilah nombor-nombor ni mengikut rumah. Nampak tak? Yang hujung kanan sekali adalah 200. So hujung kanan sekali adalah 1. Yang sebelah dia adalah 1 juga. Sebelahnya lagi 0. Sebab yang paling hujung ni 1. Alright. Jadi macam mana nak buat? Untuk di sini cikgu nak antara kotak pertama baris atas ke baris kedua, cikgu nak kamu darab. Dan nilai-nilai di bawah ni cikgu nak kamu jumlahkan ataupun tambah. Okey. Yang antara pertama dan kedua ni darab, and then yang bawah-bawah ni semua cikgu nak kamu jumlahkan. Okey, cikgu tunjuk dulu macam mana. Jadi, tengok ni. Okey. 2 kuasa 0 berapa? 2 kuasa 0 mestilah, okey, 2 kuasa 0 mestilah 1. Jadi 1, 2 kuasa 0 sama dengan 1. 1 darab 1 berapa? 1 darab 1 1. Okey, alright. 1 darab 1 mestilah 1. And then tambah 2 kuasa 1 bersama dengan 2. 2 darab 1 sama dengan 2. Tambah 2 kuasa 2 berapa? 4. Sama dengan 4. 4 darab 0 mestilah 0. Tambah 2 kuasa 3 berapa? 2 kuasa 3 boleh tekan kalkulator. 2 kuasa 3 sama dengan 8. 8 darab 1 berapa? 8 darab 1, 8. Sekarang jumlahkan semua ni adalah 8 tambah 0, 8. 8 tambah 2, 10. 10 tambah 1, 11. Jadi ini adalah nilai dia adalah 11, ataupun boleh juga letak sebelah asas 10. Okey, tapi asas 10 kita tak letak sebab semua orang tahu semua nombor adalah asas 10. Pun sama juga sama dengan 11. Ini pun dah dikira betul. Okey. Jadi boleh faham eh, kena buat kotak dia semua, kena buat rumah-rumah dia semua. Alright, bila dah buat rumah, tahu nilai atas, darab bawah and then jumlahkan ke bawah. Okey, jom kita tengok contoh kepada asas yang lain pula. Macam mana kalau kita ada asas 5 dan 8? Alright, kita tengok asas 5 dan 8. Alright. Cikgu ambil contoh di sini ya. Contoh di sini, okey, cikgu buat sini asas 5. Asas 5 dulu. Asas 5 nombor di sini adalah 1033. Alright. 1033. Tengok ada berapa ni. Ok,
kita tengok ada berapa nilai di sini. Ada berapa digit? 1, 2, 3, 4. Ada 4 digit, buat 4 rumah. Okey, buat 4 rumah. Okey, kotak-kotak ni tak perlu nak cantik-cantik sangat, tak apa. Alright. Macam ni je, tak apa, senang. Senang kita, senang tulis semua, tak perlu pakai pembaris. Senang. Alright. So, pertama sekali, apa kita nak buat? Kita buat ni, yang dekat atas ni dulu. Ingat bila asas 5, 5 kuasa 0. Okey, and then asas yang kedua, yang kotak kedua, 5 kuasa 1. And then 5 kuasa 2, 5 kuasa 3. Alright. Kemudian nombor di dalam pula. Nombor di dalam berapa? Nombor di dalam 1033. 3 kat sini, 3 kat sini, 0 kat sini, 1 kat sini. Alright, betul? Okey. Kemudian apa nak buat adik-adik? Ingat cara nak buat dia, yang atas kita darab yang bawah. Atas darab bawah, and then yang bawah ni kita jumlahkan, tambah dia. So 500, apa-apa yang 00 mestilah 1. 1 darab 3, nilai dia 3 tambah 5 kuasa 1 sama dengan 5. 5 darab 3, 15. Okay. And then 5 kuasa 2 berapa? 5 kuasa 2, 25. Alright, ni kena hafal ni. 5 kuasa 2 kena hafal. 25 darab 0, kosong pula. Okay. Kita tengok ni. 5 kuasa 3. 5 kuasa 3 berapa? Alright. 5 kuasa 3 maksud 25 kali 5 bermaksud nilai dia 125. 125 darab dengan 1 berapa? Tambah 125. Kemudian jumlahkan semua ni. Alright. Cikgu tak nak pakai kalkulator. Kita buat cara manual. 125 campur 0 tak payah. Campur 15. Berapa? 5 tambah 5, 0, 1 lah sini. 1 tambah 2, 2 tambah 1, 4. 1. Jangan lupa 3 ni, tambah 3. Berapa? Nilai dia 140. 3 asas 10. Okay? Senang ke tak? Senang je. Tak perlu pakai kalkulator pun. Alright? Tak payah pakai kalkulator. Alright? Ada benda yang kita tak perlu pun pakai kalkulator. Alright? Ini contoh asas 5. Jom kita tengok contoh asas 8. Macam mana pula kalau asas 8? Nombor yang cikgu bagi kat sini contohnya adalah nombor 3, 5, 4, asas 8. Betul tak ni asas 8? Betul, sebab semua nombor di sini semuanya kurang daripada 8. Alright. And then buat apa dulu? Kita tengok apa nak kena buat dulu. Ada berapa digit ni? 1, 2, 3. 3 digit, buat 3 digit, buat 3 petak. Ni 4 digit, buat 4 petak. And 3 digit, buat 3 petak ataupun buat 3 rumah. Okay. Tak perlu cantik-cantik sangat. Macam ni je. Okay, alright, nice. Kemudian buat apa? Buat rumah ni, buat atas ni dulu, nilai. Nilai atasnya dulu. Ingat, ini asas 5, letak 5. Asas 8, kita letak 8 kuasa 0, 8 kuasa 1, 8 kuasa 2. Alright. And then, kita masukkan je lah nilai-nilai ni. Alright, 3, 5, 4. 3, 5, 4. And then, atas ke bawah. Kotak atas, kotak ke bawah nak buat apa? Kita darab. Okay, yang bawah ni kita jumlahkan. So, 8 kuasa 0 berapa? 8 kuasa 0, 1. Apa-apa kuasa 0 mesti 1. 1 darab 4, 4. Okay, tambah. 8 kuasa 1 sama dengan 8. 8 darab 5 berapa? 40. Okey. 8 ni sama dengan 8. 8 kuasa 2 pula berapa? 8 kuasa 2 sama dengan 8 darab 8, 64. Okey. Ini bolehlah nak tekan kalkulator. Alright. Tak semua orang hafal. Jadi 64. Cikgu tak nak pakai kalkulator. 64 darab 3. 4 darab 3, 12. So, 6 darab 3, 18. 192. Okey. Faham? Alright. Jadi, jadi 64 darab 3 sama dengan 192. Okay, alright, 192. Kemudian dah habis dah, kita jumlahkan je lah. Jumlahkan 192 campur 40 dulu, buat slow-slow. 2 tambah 0, 2. Yang campur 4, 3. 1 tambah di sini, 13. So, 1 tambah 1, 2. Tak habis lagi. 2, 3, 2 tambah dengan 4 ke sini. So, ni berapa? 6, 3, 2. So, nilainya adalah 2, 3, 6. Senang tak senang? Okay. Senang sahaja. Alright. Jadi, ini sahaja caranya adalah untuk
menukarkan nilai dia mengikut asas nombor ataupun menukar apa-apa asas kepada asas 10. Itu sahaja daripada Cikgu Hazim. Cikgu harap video ini membantu. Kalau video ini membantu, sila tekan like dan subscribe untuk video-video yang akan datang. Dan jangan lupa share kepada kawan-kawan. Ingat, bila kita share, banyak ilmu yang kita dapat. Alright, itu sahaja daripada Cikgu. Terima kasih. Jumpa lagi. Bye-bye.